tak buat kerja terus. Kita ubah kereta masa orang. Siapa tak buat kerja terus? Ini kerajaan tak buat kerja kah? Betul. Betul, kita cakap macam tu. Dengar dulu. Tular sebuah video memaparkan, anggota bomba yang dilihat mula hilang sabar dengan bomba sukarela. Kejadian berpunca daripada tindakan sekumpulan anggota bomba sukarela yang dikatakan sering melakukan sesuatu tanpa mengikut arahan anggota bomba sebenar. Menurut maklumat, kumpulan lelaki terbabit sering melawan setiap kali arahan diberikan hingga mengganggu jabatan bomba untuk menjalankan tugas. Mereka juga kerap menunjukkan sikap besar kepala dengan melakukan provokasi kepada anggota bomba. Pasal apa you tak mau tolong? Kita cakap tadi pasal apa tak mau tolong? Sebab tak tolong. You ada pada api ke? Tak, kita nak pergi bagi ayat ke alam dulu. Jalan terus ya? Awak tak buat kerja terus? Kita ubah kereta masa orang. Pasal apa tak buat kerja terus? Tak payah tanya apa you buat dah. Kalau apa you duduk saja macam tu buat apa? Betul bila you cakap banyak. Bila kita cakap macam tu, you suka cakap banyak. Bila kita cakap elok-elok. Bila cakap elok, bila you buat orang marah, kita akan maki semua. You maki. Kita ya. Kalau kita you cakap elok-elok apa? Benda suruh buat kerja buatlah. You jangan cakap banyak. Kita pun pernah buat kerja tau. Kita pernah buat kerja tau. You jangan duk main-main cakap macam tu. Bukan cakap apa, tak you marah apa. Kita maki ya. Mu maki apa? Dah kita maki macam-macam. Memang je. Apa semua awak? Ini kerajaan nak kejar kah? Betul. Betul kita cakap macam tu. Dah dengar dulu. Kita cakap macam tu. Kita bukan kira siapa orang sekarang ni. You buat tolong orang lain boleh. Tapi kita punya straight bila buat kerja. Kerubi kalau kita in charge, you mau buat. You tak mau tolong, you balik. Ini kawasan Jalan Raja. Semua orang tolong. You tengok semua orang kawasan Jalan Raja macam mana. You kawasan mana? You kawasan mana? Okey, Alu Star. Kalau you mau tolong di sini pun, you tolonglah. Kita tak masalah apa. Tapi kalau you macam tu, you don't action tu, kita tak suka. Kita bukan macam tu. You tahu kita kerja bukan 2-3 tahun. You tahu kita bukan 2-3 tahun. Saya tanya. Tahu. Pak dia agak kacau you lah. Ya, bukan kerana apa tak apa. You cakap. Dah, kita cakap dengan you. Hei. Ya, you kita tak nak hilang. Hei.